badan peguam bersedia berdepan Zaid Ibrahim dan dua rakan kongsinya berhubung kenyataan media mengenai tindakan mereka dalam rayuan akhir membabitkan kes SRC International Najib Razak. Presidennya Karen Chiah memberitahu FMT bahawa beliau sudah melantik dua peguam dan telah mengarahkan mereka menerima penyampaian proses. Beliau menegaskan kenyataan media itu mengandungi perkara kepentingan awam, pentadbiran keadilan dan piawaian profesion undang-undang. Ia juga mencerminkan objektif badan peguam. Pada 29 Ogos, Zaid dan dua rakan kongsinya menuntut Chiah memohon maaf berhubung kenyataan dikeluarkan yang mana mereka mendakwa menjadi libel yang serius mengenai kelakuan mereka dalam rayuan kes SRC International Najib di Mahkamah Persekutuan. Mereka memberi tempoh sehingga hari ini bagi penarikan semula kenyataan dan permohonan maaf dan kegagalan berbuat demikian akan menjurus kepada permulaan tindakan undang-undang. Pada 30 Ogos, Ketua Pasukan Pembelaan Najib bagi kes SRC International, Hisham Tepotek, turut berkata, Chiah akan mendengar darinya mengenai kenyataan media dikeluarkan badan peguam itu.